Nama Siti Saleha mula popular pada tahun 2011 menerusi drama Nora Elina yang disiarkan di TV3. Sehingga kini, Siti Saleha telah berlakon dalam 31 buah drama dan ini adalah kali ketiga beliau memenangi anugerah pelakon TV wanita popular ABPBH. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih Allah. Terima kasih kepada ABPBH sekali lagi menganugerahkan saya pelakon TV wanita popular. Rezeki saya untuk tahun ini sekali lagi Alhamdulillah. And this will not be possible kalau bukan untuk Team Siti Saleha yang ada dekat rumah tu. I love you guys. Dan kepada peminat-peminat saya yang mengundi. That's been supporting me since day one sejak I start berlakon. I'm so blessed and so lucky. Terima kasih. Thank you. Alhamdulillah, tahniah Siti Saleha kerana memenangi kategori pelakon TV wanita popular Anugerah Bintang Popular Berita Harian. Tahniah Sally, we all love you.